Sedapnya bau. Masak apa ni? Alah, masak biasa-biasa je. Langkah kanan ni, Mira. Nak rasa? Amboi. Siap masak guna periuk tembaga dengan klepot lagi. Traditional sangat. Mana dapat? Mana lagi? Beli kat Hari Kraf Kebangsaan lah. Bukan setakat periuk tembaga je ada. Perabot, kain batik, aksesori lilap-lilap semua pun ada. Oh, ni HKK dekat Kompleks Kraf Kuala Lumpur tu kan? Alah, Mira nak pergi jugalah. Jom, teman. Boleh. Ha, anda bila lagi? Jom ramai-ramai ke Hari Kraf Kebangsaan 2015. Bermula dari 26 Mac hingga 7 April.